thank you Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Syafal Bakrin Haji Suhaili. Saya Denku Kamalah Pengiran Haji Kamarudin. Berita-berita utama malam ini. ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berangkat melawat The International Fair and Museum of the Prophet's Biography and Islamic Civilization. bawah duli yang maha mulia berkenan menerima mengadap His Royal Highness Governor Medina. ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzaddin Waddaulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairuddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berangkat mengadakan lawatan ke The International Fair and Museum of the Prophet's Biography and Islamic Civilization Madinah Al-Munawarah. Berangkan mengiringi ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ialah ahli-ahli kerabat diraja. keberangkatan tiba ke bawah Dulia Maha Mulia dijunjung oleh Dr. Nasir Al-Zahrani, Secretary of the Board of Directors of the National Exhibitions and Museums of the Biography of the Prophet and Islamic Civilization. Semasa di muzium ini, ke bawah Dulia Maha Mulia berangkat melawat galeri yang memamparkan visual makluman dan pembelajaran seperti mengenai ketuhanan dan asyirah an-nabawiyah perjalanan Nabi. The International Fair Museums of the Prophet's Biography and Islamic Civilization yang terletak bersebelahan dengan Masjid An-Nabawi merupakan muzium yang antara lainnya didedikasikan bagi perjalanan kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui akhlak dan ajaran baginda yang mulia memaparkan sejarah dunia Islam monumen dan artifak menunjukkan kesan serta sumbangan umat Islam kepada ketamadunan manusia dengan menggunakan teknologi dan keadaan terkini dalam mempromosikan ajaran Islam yang murni. Muzium ini juga mewujudkan wadah berbentuk edutainment untuk mengekalkan nilai murni nilai agama identiti nasional dan perpaduan masyarakat. Kebawah Duli Yang Maha Mulia berkenan menerima mengadam His Royal Highness Prince Faisal bin Salman. Kebawah Duli Yang Maha Mulia berkenan menerima mengadam Gabenor Madina. Majlis mengadam berlangsung di Darbarai Madina. Yes, to today, today, yes. that's Happy, okay. uh, yeah. <laughs> good, he's good. Uh, happy to come back. I'm just asking His Majesty to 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 just do it to you know to serve you in any any any, any way. Thank you. ke arah menjiwai Al-Quran Masjid Rashidah Sa'datul Sa Bulkiah, Kampung Sungai Akar, petang tadi mengadakan majlis satu jam bersama Al-Quran atau Quran Awal. Majlis berlangsung di masjid berkenaan. Hadir yang berhormat Pihin Laila Raja, Meja Jenderal Besara, Datuk Perduka Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Majlis dimulakan dengan bacaan Al-Fatihah dan diteruskan dengan bacaan Surah Al-Insan, Sinopsis Surah Al-Insan dan Tedabur Surah Berkenaan. Terdahulu diadakan penyampaian hadiah penghargaan kepada Jemaah Masjid Rashidah Sa'datul Bulkiah yang berjaya dalam musabakah menghafaz Al-Quran sempena sambutan Nuzul Al-Quran peringkat kebangsaan baru-baru ini. 67 anak yatim daripada keluarga dan kakitangan awam Kementerian Pertahanan serta 44 orang penerima bantuan ehsan menerima sumbangan semasa majlis penyampaian derma anjuran Kementerian Pertahanan petang tadi. Majlis diadakan di Surah Ad-Difa, Garrison. Hadir yang berhormat Pihin Datu Lela Raja Major General Bersara, Datu Peruka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Majlis dimulakan dengan bacaan Surah Yasin dan Tahlil diselajurkan dengan penyampaian derma. Majlis berkebajikan ini diadakan setiap tahun pada bulan Ramadan dengan hasran untuk meringankan beban perbelanjaan para penerima terutama semasa persediaan menyambut Hari Raya Adil Fitri yang bakal menjelang. Turut hadir Major General Dato' Perukai Sri Haji Muhammad Hazami bin Bolhasan, Pemerintah Angkatan Bersenjata Diraja Brunei ABDB. Pasukan Polis Diraja Brunei PPDB juga mengadakan majlis penyampaian derma bagi anak-anak yatim. Majlis yang dikendalikan secara pandu lalu itu diadakan di Foyer Mes Penaga, Daerah Belait, kelmarin. Penyampaian derma kepada 30 anak yatim disempurnakan oleh Datuk Perduka Seri Haji Awang Muhammad Irwan bin Haji Hembali, Pesuruhja Pasukan Polis di Raja Brunei dan Pengiran Datin Hajah Zawiyah binti Pengiran Haji Sulaiman yang dipertua Perkumpulan Kebajikan Isteri dan Keluarga Polis Pekerti. Majlis merupakan salah satu usaha untuk menyalurkan sumbangan khusus kepada anak-anak yatim PPTB dalam menampung perbelanjaan syawal nanti. 173 anak yatim menerima sumbangan dalam majlis penyampaian derma tabung anak-anak yatim daerah Temburong. Majlis yang diadakan pagi tadi di Kompleks Dewan Kemasyarakatan Pekan Bangar itu di Hasran membantu meringankan beban perbelanjaan anak-anak yatim semasa menyambut bulan syawal sekaligus menabung bagi kegunaan masa hadapan. Majlis dimulakan dengan bacaan tahlil, doa arwah dan doa selamat, penyampaian sumbangan kepada anak-anak yatim disempurnakan oleh Pengiran Muhammad Amir Mubarak bin Pengiran Haji Hashim, Pegawai Daerah Temburong dan diikuti dengan penyampaian sumbangan derma kepada tabung anak-anak yatim Daerah Temburong daripada para penderma. Turut hadir yang berhormat Haji Abang Sulaiman bin Haji Nasir, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Syarikat Penerbangan di Raja Brunei RB mengadakan majlis penyampaian sumbangan kepada anak yatim bekas kaki tangan syarikat berkenaan. Majlis diadakan di kampus RB Bandar Seri Begawan. Penyampaian sumbangan kepada 44 orang penerima disempurnakan oleh Kapten Sabirin Haji Abdul Hamid, Ketua Pegawai Eksekutif RB. Turut diadakan tazkirah bertajuk kejayaan anak-anak yatim di zaman Rasulullah dan zaman sekarang yang disampaikan oleh Awang Abdul Rahman Haji Ajak dari Kolej Universiti Perguruan Ugama Seri Begawan, Kupu SP. Sepuluh keluarga kurang bernasib baik dari daerah Temborong terpilih bagi inisiatif Bless Gift Bank di Ramadan, Anjuran Bank Baiduri. Inisiatif tahunan ini diadakan di pusat membeli belah di One City dengan sukarelawan membawa keluarga tersebut membeli belah dan bersungkai. Keluarga-keluarga berkenaan dikenal pasti melalui Kementerian Pendidikan. Inisiatif berterusan ini dilaksanakan dengan kerjasama Setia Motors, yang bertujuan bagi menggalakkan aktiviti kesukarelawan. Pelbagai pihak terus menyemarakkan bulan Ramadan dengan mengadakan majlis keugamaan. Ikuti bahan beritanya seketika nanti teruskan bersama kami. Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan serta jabatan-jabatan di bawahnya pagi tadi mengadakan majlis memperingati Nuzul Al-Quran dan penyampaian derma kepada anak-anak yatim. Majlis diadakan di Dewan Setia Pahlawan Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Mentusin, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Majlis diserikan dengan ceramah khas bertajuk Al-Quran Nikmat Teragung yang disampaikan oleh Awang Abdul Rahman bin Haji Ajak, penolong pencarah Kolej Universiti Perguruan Ugama Seri Pegawan Kupu SB. Ceramah antara lain menyentuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan teladan untuk mensyukuri Al-Quran dengan menzikirkannya dalam sembahyang atau kegiatan seharian dengan mengkaji ilmunya dan mengamalkannya. Pada majlis ini 46 anak yatim daripada warga kementerian berkenaan dan jabatan-jabatan di bawahnya menerima derma. Kementerian Kewangan dan Ekonomi serta jabatan-jabatan di dalamnya pagi tadi juga mengadakan majlis yang sama. Majlis yang dikendalikan oleh bahagian perdagangan itu berlangsung di Dewan Teta Kementerian Berkenaan. Hadir Datuk Seri Paduka Wang Haji Khairuddin bin Haji Abdul Hamid, Pemangku Menteri Kewangan dan Ekonomi. Majlis diserikan dengan ceramah khas bertajuk Bersabar, berikhtiar, bertawakal dan berdoa menghadapi ujian dengan petunjuk Al-Quran Al Majlis diselajurkan dengan penyampaian derma kepada 26 orang anak-anak yatim dari Kementerian Berkenaan Juga hadir Pengeran Datin Seri Paduka Haji Zaiti Sufina bin Pengeran Datu Paduka Haji Sani Timbalan Menteri Kewangan dan Ekonomi Fiskal Kementerian Pembangunan dan Jabatan-Jabatan di bawahnya petang tadi mengadakan majlis membaca surah Yasin dan tahlil bagi almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sadul Khairuddin, almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit dan almarhum Duli Yang Teramat Mulia Paduka Pengiran Muda Haji Abdul Azim. Majlis diadakan di Kubah Makam Diraja di Ibu Negara. Rombongan diketuai oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Muhammad Juanda bin Haji Abdul Rashid, Menteri Pembangunan. Seramai 300 orang menghadiri majlis tersebut. Majlis diisikan dengan bacaan surah Yasin dan diikuti dengan bacaan tahlil beramai-ramai yang dipimpin oleh Awang Haji Ahmad bin Haji Muhammad Hassan, Pegawai Halifah Masjid Kampung Lumapas. Syarikat Syarikat Usaha Sama Brunei Shell BSJV dan Brunei Gas Carriers BGC juga mengadakan majlis seumpamanya di Kubah Makam Diraja. Majlis dimulakan dengan bacaan surah Yasin dan tahlil. Majlis merupakan aktiviti tahunan syarikat-syarikat berkenaan sempena bulan Ramadan. Antara yang hadir, pengarah-pengarah, pegawai-pegawai kanan dan ketitangan syarikat BSJV dan BGC. Kementerian Pendidikan melalui Jabatan Pemeriksaan dengan kerjasama urus setia Majlis Pelajaran Kebangsaan dan Pusat Teknologi Makluman petang tadi meneruskan lagi Majlis Berita Darus sempena bulan Ramadan. Majlis berlangsung di Masjid Kampung Blimbing, Subang. Hadir Dr. Haji Azman bin Ahmad, Setiausaha Tetap Pengajian Tinggi Kementerian Pendidikan. Acara dimulakan dengan penyampaian wakaf berupa peralatan elektrik bagi masjid berkenaan. Majlis diteruskan dengan bacaan Tadarus Al Quran. Majlis sumpama ini merupakan salah satu aktiviti tahunan Kementerian Pendidikan dan jabatan-jabatan di bawahnya bagi menyemarakkan lagi bulan Ramadan dan mengeratkan silaturahim sesama pegawai dan kakitangan kementerian berkenaan. Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan pagi tadi mengadakan majlis sambutan nuzul al-Quran dan majlis khatam al-Quran. Majlis diadakan di kementerian berkenaan. Bacaan surah Al-Fatihah bagi memulakan khatam Al-Quran dipimpin oleh yang berhormat Datu Seri Setia Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Majlis diserikan dengan ceramah nuzul Al-Quran bertajuk bersabar, berikhtiar, bertawakal dan berdoa menghadapi ujian dengan petunjuk Al-Quran. Majlis diselajurkan dengan penyampaian sumbangan derma kepada anak-anak yatim, pegawai dan kakitangan kementerian berkenaan dan jabatan-jabatan di bawahnya. Majlis yang sama juga diungkayahkan oleh College University Perguruan Ugama Sri Bagawan Kopo SB di Surau Kolej Berkenaan. Majlis dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah diketuai oleh Dr. Haji Denan bin Haji Basar Rais Kupu SB. Juga diadakan penyampaian berakam haba Ramadan dan iftar jemaah khas bagi seluruh warga Kupu SB. Yang diharapkan adalah mudah-mudahan majlis ini dapat keberkatan daripada Allah Taala dengan sedikit yang memberi sumbangan. Kita ini itu kalau semua memberi berpartisipasi memberi sumbangan dan akhirnya apapun yang diusahakan akan dapat dilaksanakan. Pusat Serantau Simeo Voktek melalui Ahli Jawatan Kuasa Mustalah Arauda Simeo Voktek tidak ketinggalan membuat aktiviti berkebajikan sepanjang bulan Ramadan ini. Petang tadi Pusat Serantau Simeo Voktek mengadakan majlis khatam Al-Quran di pusat berkenaan. Bacaan surah Al-Fatihah dipimpin oleh Awang Alias bin Haji Abu Bakar, pengarah pusat serantau Simia Voptek. Majlis diselajurkan dengan penyampaian derma hasil kutipan sumbangan dari warga Simia Voptek kepada anak-anak yatim mantan warga pusat serantau Simia Voptek yang telah kembali ke Rahmatullah. Majlis merupakan salah satu aktiviti tahunan di bawah projek tanggungjawab sosial korporat Simia Voptek. Bahagian Hal Ehwal Muslimah, Jabatan Hal Ehwal Masjid dengan kerjasama Jawatan Kuasa Takmir Masjid Kampung Bengkurong pagi tadi mengkayahkan Majlis Khatam Al-Quran bagi kelas bimbingan Muslimah seluruh negara. Majlis berlangsung di Masjid Kampung Bengkurong. Hadir Datin Dr. Haji Nur Nurhira binti Haji Nur Kasi, isteri penolong mufti Buhud, Jabatan Mufti Kerajaan. Majlis bertujuan bagi meningkatkan lagi amal ibadat dengan memperbanyakkan membaca Al-Quran di bulan Ramadan di samping meraih pahala yang berlipat ganda daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Persatuan Saudara-saudara Baru Daerah Temburong Pesatu tidak ketinggalan mengadakan majlis khatam Al-Quran. Majlis diadakan di Dewan Pusat Dakwah Islam Pekan Bangar petang kemarin. Pada majlis tersebut, 23 ahli persatuan menyertai majlis tersebut ia diungkayahkan bertujuan bagi mengukuhkan ukhuwah serta memberi galakan kepada saudara baharu. Dua puluh tiga orang anak yatim di kawasan kampung Bolkaya A dan B turut menerima derma semasa majlis khatam Al-Quran. Majlis diadakan petang tadi di Masjid Yayasan Sultan Haji Hasnal Bolkiah. Majlis khatam yang disertai oleh lebih 100 orang di Hasran dapat menanam rasa cintakan membaca Al-Quran di samping dapat mengeratkan hubungan silaturahim antara jawatan kuasa tamir masjid dengan para jemaah dan belia serta penduduk kampung. Sementara itu, Persatuan Nurul Islam juga mengadakan majlis khatam Al-Quran bagi ahli-ahlinya yang terdiri daripada para mu'alaf. Majlis berlangsung petang tadi di Jamiah Hassanil Bulkiah, Kampung Kiarong. Majlis merupakan acara tahunan persatuan yang dikendalikan bersama bahagian pembangunan mualaf Pusat Dakwah Islamiah. Ia antara lain bertujuan memberi semangat kepada para ahli dalam pembelajaran al-Quran dan meraih keberkatan dalam pembacaan al-Quran. Hadir Awang Haji Ahmad Abdul Salam bin Haji Abdul Rahman, pemangku penolong pengarah Pusat Dakwah Islamiah. Kolej Pengajian Siswaza Antarabangsa IGS juga mengadakan majlis khatam Al-Quran sempena bulan Ramadan. Majlis diadakan di Kampung Kiula. Lebih 50 orang terdiri daripada kaki tangan dan pelajar kolej berkenaan menyertai khatam Al-Quran tersebut. Majlis diteruskan dengan penyampaian derma kepada 26 anak yatim dan golongan yang memerlukan. Laporan Wawasan Brunei 2035 mengongsikan perkembangan pelaksanaan dan pencapaian Wawasan Brunei 2035 bagi tempoh tahun 2015 hingga 2022. ke arah membantu masyarakat yang memerlukan terutama menjelang tibanya bulan syawal tidak lama lagi. Pagi tadi diadakan kegiatan sumbangan amal projek titian kasih Persatuan Pandu Putri Brunei Darussalam. Aktiviti berlangsung di Ibu Pejabat Persatuan Pandu Putri Brunei Darussalam, Kampung Anggrek Desa. Kegiatan penyerahan sumbangan amal pakaian terpakai itu bertujuan bagi mempromosi dan memupuk budaya guna semula barangan terpakai yang masih dalam keadaan baik dan sempurna di samping mengukuhkan lagi hubungan silaturahim dan meningkatkan perasaan libah dalam kalangan ahli-ahli Persatuan. Kementerian Kesihatan melalui beberapa jabatan di bawahnya mengadakan tazkirah Ramadan dalam sama-sama menyemarakkan lagi bulan suci ini. Tengah hari tadi diadakan tazkirah Ramadan ketiga yang berlangsung di surau Kementerian Kesihatan. Tazkirah bertajuk 10 malam terakhir bulan Ramadan telah disampaikan oleh Haji Muhammad Nazir bin Haji Osman, pegawai perkembangan ugama Pusat Dakwah Islamia. Tazkira kali ini dikendalikan oleh Jabatan Kesihatan Alam Sekitar Kementerian berkenaan. Acara merupakan kesinambungan Tazkira Ramadan yang diadakan pada 30 Mac dan 6 April yang lalu. Rio Raya 2023 mengetengahkan produk-produk raya tempatan dan antarabangsa. Expo Raya itu dibuka selama 10 hari di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas dianjurkan oleh Starbuck Event Management dengan kerjasama Star Media dan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Expo dirasmikan oleh Pengiran Muhammad Amir Rizal bin Pengiran Haji Mahmud setiausaha tetap kesukanan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Orang ramai boleh mengunjungi pameran tersebut bermula pukul 10 pagi hingga 11 malam. Majlis diselajurkan dengan penyampaian sumbangan kepada anak-anak yatim seramai 30 orang. Lebih 100 pengusaha tempatan dan antarabangsa menyertai Let's Raya atau Jom Raya kali kelima. Diadakan selama 4 hari sehingga 16 April 2023, acara anjuran The event skor itu diadakan di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. Pelbagai pengusaha menyertai acara ini yang mempamerkan beraneka fesyen pakaian, makanan dan produk kecantikan. Acara diadakan bagi menawarkan perkhidmatan terus kepada pelanggan selain sebagai persediaan musim perayaan dengan tema fashion bertemu tradisi jom raya dibuka kepada orang ramai dari pukul 10 pagi hingga 11 malam setiap hari kecuali pada hari jumaat ia akan dibuka bermula pada dari pukul 2 petang hingga 11 malam Seorang perempuan warga negara asing didapati melakukan kesalahan di bawah Peraturan 9.4 Peraturan Imigresen Penggal 17 iaitu bekerja dengan menggunakan pas lawatan sosial. Kesalahan didapati semasa operasi sakat bahagian penguatkuasa undang-undang Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan Bandar Seri Begawan yang menyasarkan sebuah kedai menjual aksesori di Mukim Gadong A. Kesalahan melanggar syarat-syarat pas imigresen boleh dikenakan penjara tidak lebih dari enam bulan atau denda tidak lebih dari dua ribu ringgit atau kedua-duanya sekali. Tindakan seterusnya pas kerja dibatalkan dan diusir dari negara ini. Sementara itu, mana-mana majikan yang mengambil menggaji pesalah imigresen boleh dikenakan denda sebanyak tiga ribu ringgit bagi setiap seorang pesalah imigresen. Dua produk kesihatan didapati dicemari dengan bahan terlarang iaitu bahan racun berjadual yang tersenarai dalam akta racun. Kementerian Kesihatan dalam siaran medianya memaklumkan dapatan tersebut adalah hasil daripada ujian makmal bahagian farmasi Jabatan Perkhidmatan Makmal Saintifik Kementerian Kesihatan. Produk McBlue Habatus Sauda 100% asli keluaran RPM Herbs Industries Kelantan Malaysia dan jamu herba kampung ramuan asli turun temurun kaih beauty didapati dicemari sibutramin. Bahan pencemar dalam produk berkenaan boleh mengakibatkan kesan-kesan mudarat yang membahayakan kesihatan. Kementerian Kesihatan tidak pernah mengeluarkan kebenaran ke atas pengimportan bagi penjualan produk-produk tersebut. Berikutan dapatan ini, produk-produk berkenaan adalah dilarang untuk diimport dan dijual di negara Brunei Darussalam. Orang ramai yang telah membeli atau memakan produk-produk tersebut adalah dinasihatkan untuk memberhentikan pengambilannya dengan serta merta. Maklumat lanjut hubungi bahagian compliance dan perlesenan melalui talian telefon 2393301 sambungan 208, email kepada farmasi.enforcement@moh.gov.bn at atau berjumpa terus pegawai compliance dan perlesenan di bangunan Jabatan Perkhidmatan Farmasi Kampung Madaras atau hubungi talian Darussalam 123